Weh, dia main nampak jelas sangat tu. Kau spectate kau nampak dia? Dia. Weh, babinya. Kat pokok. Aku nampak. Pokok mana? Kat pokok. Jok, memang cerah. Pokok, pokok aku. Haa, ah, dia. Daka dia bawa kereta. Dia cakap dia terbang. Dia langgar. Mana pokok mana? Pokok depan ni? Hei. Kau spectate. Nah, dekat dia, dekat dia. Oh, dia nak ajar kot. Hei. Dekat dia. Dia, aku rasa dia umpan tu. Dia umpan, dia umpan. Kau pergi tembak je. Dia umpan kau. Ah, depan kau lah. Depan kau tu. Ah, tu. Kill. Gila. Gila. Eh, langsung tak isi lah. Cuma isi, isi lah. Isi lah. Aku dah dedah. Nangis, nangis. Nangis sikit. Nangis sikit. Exactly.